Okay, property review saya yang keenam. Ini adalah jenis apartmen di Pangsapuri Danau Rebung, Sungai Buloh, Selangor. Keluasan dia sebanyak 657 kaki persegi. 3 bilik mandi. Sorry, 3 bilik tidur, 2 bilik mandi. Easy access through Jalan Kuala Selangor, Jalan Sungai Buloh dan North South Highway. Berdekatan dengan Sungai Buloh National School, Siarama Secondary School, Sekolah Agama Rakyat Sahidia, ELC International School and Saraswati Tamil Primary School. Harga rezap dia RM100,000. Harga pasaran RM150,000. Below market value 33%, sebanyak RM50,000. Kalau unit kosong boleh mendapat sewa setakat RM500. Kalau unit fully furnished boleh mendapat sewa setakat RM1,000. Okay. Tarik auction adalah pada 5 Oktober 2020. Okay. So